Okay, nak buat tangan mana? Tangan kanan. Nak test tangan kanan. Tangan kanan nak buat kat situ. Okay. Dia ada scrub. Dia macam ada scrub macam ni. Texture dia scrub. Bau apa? Bau herba. Bau herba, okey. Nak buat tangan mana? Tangan kanan. Okey. Jom. Rasa scrub dia. Punya-punya. Bilas-bilas je.